Kalau orang Indonesia nak pergi somewhere tapi mereka malas nak naik kereta, mereka jog je. Terima kasih kepada Amirul Azri untuk tajuk video minggu ni, TPPMI. Tu yang nak bagi budak-budak belajar sains dengan matematik dalam bahasa Inggeris tu kan? Oh, dah. Ia adalah singkatan kepada tajuk paling pendek minggu ni. Oh, pasal tajuk paling panjang minggu lepas. I get it now. Can I just say that I really like our comment section? Kebanyakan komen tiada unsur negatif, hanya tulis tajuk dan support menyapot antara satu sama lain. Just keep it up you guys, you're doing great! Macam biasa, komen yang paling banyak like akan jadi tajuk video minggu depan, jadi like lah komen yang paling hampa suka. Isu pertama, take a noted boys. So ada seorang pengguna social media ni tweet screenshot persembangan WhatsApp dia dan endorse gambar tu dengan caption take a noted boys, which already makes me wish I had a death noted. Dan dalam screenshot tu dia cakap bahawa seseorang lelaki tu sepatutnya mengurat seseorang perempuan biarpun dah kena reject. Basically dia prefer untuk lelaki yang dia dah pun halau untuk teruskan kacau hidup dia. So maybe lelaki yang ideal untuk kawan ni sebenarnya adalah seekor lalat. Katanya kalau sekali you try then you dah penat, then boleh pergi mampus. I'm sorry Danisha, tak semua orang mampu untuk pergi ke UK. In this economy, cara seriusnya kata-kata macam ni adalah satu bendera merah besar kepada sesiapa pun. Orang yang kata dia tak mau di mulut tapi sebenarnya mau di hati bukanlah seorang communicator yang jujur atau baik. Dan komunikasi yang jujur dan baik adalah sangat penting dalam sesebuah perhubungan. Dan kalau lelaki itu jenis masih lagi try dan try dan try walaupun dah multiple time sudah kena reject dengan perempuan tu, dan saya tak rasa macam tu seorang lelaki yang baik. Jenis tak reti dengar cakap, cuma mau apa yang dia mau dan tak mengambil kira apa yang partner dia mahukan. Pasangan yang baik adalah seseorang yang boleh mendengar dengan baik. So kalau hamba dengar kata seseorang tu dah tak suka dekat hamba, walk away boys. Just walk away. Mirza, pinjam pen? Oh. Nah. Siapa yang pergi pen? Dah minta pen. Aku minta pen tapi aku nak pemadam. Susah betul lelaki macam ni tak faham bahasa semua benda nak kena abak seketul-seketul. Meluat! Isu kedua, tulisan hot dalam sekolah. Baru-baru ni ada ketidaktenangan yang berlaku di internet Malaysia. Dicetuskan oleh cadangan untuk memperkenalkan hot dan tulisan jawi dalam subjek BM Darjah 4 tahun 2020 nanti. Mungkin mereka ingat bila belajar tulisan jawi, maksudnya kena masuk jawi juga kot. Mungkin ada juga segelintir yang takut nak kena serbu dengan jawi. Ataupun mereka dah malah nak pergi gym. Saya sendiri suka yang jawi ada dalam internet pasal ada banyak meme. I know what you're thinking. Wow. Bad puns aside, fokus diberikan kepada Persatuan Pendidikan Cina Malaysia yang berasa tidak tenang. Bukan berkenaan pengenalan tulisan khot dalam bilik darjah Malaysia per se, tapi mereka kata kaedah KPM memperkenalkan benda baru ni dalam silabus macam tak best. Mereka kata kaedah tu ialah kaedah yang menyebabkan kesangsian, was-was dan rasa kurang menyenangkan. Tapi saya rasa kita patut tinggalkan rasa was-was in the past. Dan untuk masa sekarang, kita rasa is-is. Saya ada present tense. Saya sendiri rasa okey je untuk bagi budak-budak yang tak pernah belajar tulisan jawi untuk belajar tulisan jawi. Ia hanyalah sebentuk abjad dalam kalangan banyak jenis abjad yang berada di dalam dunia ni. Saya sendiri dulu kena masuk kelas bahasa Cina masa form 2 dulu. Did I attend all the classes? Yes. Did I fail the subject anyway? Also yes. Tapi saya pasti budak-budak zaman sekarang jauh lebih pandai daripada saya, so I'm sure they'll have no problem with it. Mirza. Huh? Apa huruf jawi favorite hang ah? Ada dua je kot. Apa dia? Fa. 10 seconds later. Cough. Sekian sahaja untuk episod kali ini. Like video ni, ya. Tolong share sama video ni dengan kawan-kawan hampa yang bernama Alif. Subscribe ke channel YouTube The Lucky ni untuk video setiap minggu dan pergi ke thelucky.com.my untuk artikel-artikel yang style. Alangkah indahnya kalau saya reply semua komen tu macam dulu. Ni dok scene je. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye-bye.